welcome back to my channel. Yes, live. Okay, macam yang aku janjikan, yang korang nak sangat, okay, yang trending sekarang ni, memang trending gila lah, memang ramai orang buat, iaitu TikTok dengan slow motion. Okay, slow motion. Aku ni belum apa-apa lagi dah gelak kan. Sorry lah kalau aku ni annoying. Bodoh amat ah. So aku seronok sangat nak buat konten ni untuk demi korang, you guys, supaya korang boleh buat juga slow motion even dengan Android phone, okay. So aku hari ni akan bantu korang untuk buat slow motion, dan lepas ni korang pun mesti boleh buat slow motion juga, okay. So first thing yang korang kena ada adalah app InShoot and TikTok, okay. First, korang kena buat TikTok dulu lah. Korang kena buat TikTok dulu for the first time, okay. Aku dah cakap first time tadi. Bodoh amat ah. Okay, so tanpa membasa-basa lagi, kita akan start. Aku akan start buat TikTok sekarang, okay. Aku akan start buat TikTok sekarang. Wait a minute, okay. Aku nak pasang screen recorder dulu. 1, 2, okay, up. Okay, korang pilih lah mana-mana lagu untuk slow motion kan. Okay, just pilih, okay, pilih. Sekejap. Pilih. Okay, so ni adalah account TikTok aku. So aku harap korang tolonglah follow account TikTok aku ni. Kesian, follower 700 lebih je. Bukan 700k tau. Kalau boleh naikkan 700k, okay. And okay, so kat sini korang boleh pilih lagu apa lah yang korang suka. Okay, macam contoh sini aku ada like TikTok untuk slow motion, lagu untuk slow motion lah. Sekejap ni. Okay, so kita ambil lagu ni lah. So kita start buat Aku just buat ni just contoh. So nanti kalau korang buat, korang kena buat dengan idea korang sendiri. Okay. Aku rasa aku kena aduh, susah betul tak? Tak apa, demi korang aku boleh. Sebab aku sayang korang. Okay, so kita buat dah, korang tak payah lama-lama, dan korang save. So ni asal dia. So dia laju kat sini guys. Okay, so kita simpan dulu. Kita simpan private, okay. Kita simpan private. After that, sekarang adalah cara untuk edit, okay. Okay, wait for dia tengah download, okay.
wait, okay? Korang kena bersabar. Kalau buat ni kena hati yang sabar. Okay? Kalau tak sabar tak ada iman. Tak ada. Korang ada iman. Aku tak tahulah. So kita akan start pergi dekat inshoot guys. Okay, so ini inshoot dia. Buat siapa yang tak tahu apakah itu inshoot, korang boleh tengok ni. Ni adalah inshoot, okay? Sekejap. Yang aku pusing-pusing ni inshoot, okay? Aku rasa semua orang tahu inshoot ni apa, okay? Okay, just tekan. Pergi dekat video new, okay? New, bukan yang lama. Dan korang tekanlah video tadi tu. And tengok. So dia start daripada 06.2. So korang boleh trim. Tekan trim dulu. Lepas tu korang tekan split ni. Split. Korang cari 062 062. Tepat 062. Then tekan right. After that dia dah terpisah. Korang ambil yang kedua ni. Tekan speed. And bagi yang kat belakang sekali tu. Okay. And then save, okay. Okay, save. Kita save. Dan kita akan buat lagi sekali. Tadi gelap sangat. Okay, kita akan edit lagi sekali untuk kedua kali. Sebab dia kurang slow motion dia. So untuk kita lebihkan lagi slow motion dia tu, kita kena 2 kali edit, okay. So wait the moment. Okay, dah start. Bila dah start, kita discard. Then kita pergi lagi ambil yang dah edit tu. Then tekan betul. Tekan betul. Korang pergi trim. Lepas tu split. And ambil juga nombor 06.2. Korang kena ingat tadi tu 06.2. Dengan right. Then tekan kotak kedua. Ambil speed dan slow motion. Tengok Then korang save. Okay, save. So ni dia kurang sikit slow-mo dia. Aku cuma tak nak perpanjangkan lagi. Kalau korang nak lebih slow lagi, korang boleh buat 2-3 kali untuk ulang step benda yang sama. Tapi ingat, korang kena ambil saat yang sama. Maksud aku adalah duration yang sama, 06.2 contoh. Korang kena check mana yang akan start slow motion tu, korang akan ambil nombor yang tu, okay? Okay, dah siap. Sekarang korang pergi dekat TikTok balik. Okay, TikTok. Korang pergi ambil lagu tadi tu. Okay. Yang ni tadi dia tak slow mo. So, use this sound. Then korang tekan upload. Upload yang ada gallery. Korang ambil yang korang dah edit tu. Then next. Okay. Pandai-pandai orang potong. Korang tengok agak-agak berapa minit kan. Biasanya dia dalam 15 saat. Ataupun okay, so aku ambil 15. So next. Dan dia macam dengar suara tak betul kan guys. Korang boleh edit kat sini. Original sound ni korang bagi kecil. Soundtrack korang bagi kuat. Okay.
So dia takkan dengar suara slow-mo. Dia takkan dengar, okay? Aku harap korang faham dengan tutorial ni. Sorry sebab ni for the first time aku bagi tutorial Lepas tu kat sini korang boleh lah bagi efek kan. Contohlah korang nak efek apa kan. Sekejap Kalau aku suka efek 70s ni, okay. Contoh lah. Okay tak? So ni adalah hasil dia, okay guys. So aku harap korang enjoy dengan video ni, okay. So done. Lagi satu, kalau korang nak edit kat InShoot tu, kalau korang nak edit kat InShoot tu, kalau korang tak nak ada macam putih-putih tadi tu, korang just boleh lah buat kat canvas tu. Dia ada canvas. Dia ada canvas dia. Lepas tu korang cakap no canvas, okay. Letak je, korang just click no canvas. So yang putih-putih tu kan ada. Dia akan full je TikTok korang sahaja, okay. So harap korang faham. And thanks for watching this video. And don't forget to subscribe, like, comment and hit the thumbs up, okay. So jangan lupa subscribe sebab aku akan buat lagi banyak video yang korang nak ataupun korang request, okay. Kalau boleh hari-hari aku akan upload video semana yang aku boleh. Assalamualaikum dan selamat tinggal. Bye. Semoga berjaya dengan slow-mo korang. Nak pergi mana tu? Jangan lupa tekan button yang ada muka aku tu and subscribe, okay?